ikan ni. Ikan sedap ni. Ikan kok. Kaki lembu. Dua kaki lembu buat balik. Kalau macam balik tak payah diet. Tak payah diet. Makan dulu. Lepas tu diet balik. Atuk macam. Cik ni dah gemuk ni. Balik daripada Kelantan. Mak jauh dari Kelantan ni tu cik. Tapi kan, korang tahu tak, setiap kali Mak Jah daripada Kelantan balik Ipoh mesti bawa makanan. Yeah. Jadi korang nak tengok tak Mak Jah bawa apa? Jom kita tengok. Mak Jah tunjuk. Mak Jah. Cik dah makan ni. Tapi setiap kali cik bidayik kan, Mak Jah mesti balik bawa makanan banyak. Tak tahu kau. Duk dia pun tak je. Mak Jah bawa apa daripada Kelantan. Memang ya. Yeah. Kata-kata cik ni berisi. Pokok leko. Kambing kerutuk ni. Pokok daging. Dia daging. Ni. Siap dia bulu yang famous kat Kelantan. Lepas tu, kaki lembu. Kaki lembu pun jatuh. Ni, apa tu, ikan ni. Ikan sedap ni. Ikan kok. Ni kaki. So korang nak tengok resipi daripada Mak Jah, korang komen Mak Jah nak masak apa yang kaki tu.